Untuk itu, pada 10 hingga 13 April ya. 10 hingga 13 April iaitu di fasa yang kedua ya, fasa yang kedua PKP, terdapat 5 kes skala besar yang telah berjaya ditumpaskan oleh JSJM. Kes yang pertamanya ialah kes yang berlaku di Kuala Selangor. Kita tidak ada barang kes hari ini, ada gambar yang tuan-tuan puan-puan boleh lihat. Inilah kes yang berlaku di Kuala Selangor. 71 kilo lebih dadah telah dirampas dan 6 orang telah ditangkap dalam kes ini. Ini adalah 61 kilogram syabu dan 11.6 kilo Aramin 5. Inilah dadah yang bernilai di pasaran gelap ialah 3.5 juta yang boleh menampung 360 ribu orang pedagih. Kes yang keempat berlaku di Kuala Lumpur. Ini juga adalah kes yang menarik. Barang kes ini iaitu ketamin berjumlah 12 kilogram yang disembunyikan di dalam kotak-kotak buah kismis. Kemungkinannya untuk kegunaan di bulan Ramadan ini. Kismis ini dan ketamin ini disembunyikan di dalam kotak-kotak kismis tersebut. Dan nilai rampasan ini lebih kurang RM540,000. Dan kes ini masih lagi dalam siasatan pihak kita. Kes kelima berlaku di Pulau Pinang sekali lagi. Ini berlaku di Bayan Lepas. Dua-dua kes ini berlaku di Bayan Lepas, di mana seorang lelaki Melayu ya, telah ditangkap. Jadi dalam kes ini rampasan heroin ya, sebanyak 4.5 kilogram dan kita juga berjaya merampas heroin base, asas heroin. Heroin base ini berjumlah 1.5 kilogram. Jadi heroin base ini akan diproses dan menghasilkan heroin dan dia boleh jadi 4 atau 5 kali ganda heroin tadi. Ya, heroin base.